trompeta. ¡Para acá, Mielán! ¡Para acá, Miel! ¡Maná! ¿Adri, ramai juga kutub, dak? Yuk! Adri, lagi apa kau kutub? Kita bang ikut rih, jadi nama guanta. Tuk mudlang, nah ini tak mi aning lisud. Tahu, ke perakuan bah, perak. Inon ngakuan bah. Wait, pangalan sih ya. Bengilan tak dubat tu jauh. Main audi tu udio. Hah? Lisud. Mau deh. Ani ai. Oi oi oi. Ni dah. Habis tumbah ayo. Bang itu lid. Dah. Dah. Oke raka brad, bos yo oke raka, oke raka. Kakapoy naman! Woo! Kakapoy naman!
hinap sanan. Dang ko. Ya. Mira. Hey, kapoy. Kapoy lito. Kapoy naman. Ikaw nila, oh. Okay.